Kerabu bunga kantan ikan bilis ni mesti jadi hidangan wajib bila balik kampung kan? Kena pula rasa macam resepi mak-mak, memang bertambah selera lah cerita dia. Nak buat sendiri, caranya cukup mudah. Meh Kuali tunjuk cara dia. Pertama, potong dan cincang halus 3 batang bunga kantan dan masukkan dalam mangkuk. Lepas tu potong kecil-kecil 60 gram bawang merah dan masukkan ke dalam mangkuk berisi bunga kantan tadi. Jangan lupa bersihkan dulu 30 gram ikan bilis dan ratakan dalam air rendaman. Bilas-bilas, kemudian toskan dan asingkan ikan bilis tadi dalam pinggan bersih. Ratakan ikan bilis, lepas tu panaskan dalam microwave dalam 2 minit macam tu. Kalau dah siap, keluarkan dan biarkan ikan bilis sejuk sepenuhnya dalam 15 minit. Lepas dah sejuk, ambil ikan bilis, campur pula dalam mangkuk berisi bahan-bahan tadi. Kemudian potong halus 2 batang serai. Yang ni kita nak buat kerabu memang tak lengkap kalau tak ada serai, takut kurang pula sedap nanti. Daun kunyit pun sama tau, paling-paling kena ada 1 helai, dipotong halus, lepas tu campur dengan bahan-bahan tadi. Potong kecil 1 biji cili padi hijau dan masukkan dalam mangkuk. Potong juga 1 biji cili padi merah, taburkan dalam bahan. Memang sedap, pedas lah kita punya kerabu ni. Untuk campuran sos pula, potong 5 biji limau kasturi dan perahkan dalam mangkuk dan toskan. Masukkan setengah sudu kecil garam untuk balancekan rasa jus limau tadi. Masukkan juga 2 sudu kecil gula dan 2 sudu kecil sos ikan, lepas tu gaul rata. Kulit limau kasturi yang kita dah perah tadi janganlah korang buang. Ambil dan potong nipis-nipis dan masukkan dalam bahan kerabu tadi. Last sekali, tuangkan bancuhan sos ke dalam bahan-bahan kerabu dan gaul semua sekali sampai rasa dia seimbang dan sekata. Dah siap pun, bolehlah hidangkan atas daun pisang ke ataupun dekat pinggan yang fancy-fancy sikit. Hiaskan dengan limau kasturi dan ikan bilis. Memang sedap resepi ni. Kalau korang tak percaya, cubalah kat rumah.